Suringgi, Suragani, Suragani, Suragani embal Suringgi. Suragani, Suragani, Suragani embal Suringgi. Suragani, Suragani, Suragani embal Suringgi. Ada baca de curi di curaci, ada mendaling di curaling dalam mulut. Sambo kita lihat sekarang bunuh sama rumah kita kotalan karena itu pengen kerabi. Enak ayah kami bongin dindai. Enak dendeng ngamu dengo samu. Enak gaya teman itu kena pengen kerabi. Saya kapan pengen kerabi? Enak karena terus kita satu batunga. Iya. Tunggu suka batangan itu keluar. Aku kira kira, nahu pun tempat. Siapa kala? Nahu pun tempat nawa kali yang bikin bengkai ko. Kali mau sumbur ko tu tak kali. Saya nahu ayah biku. Balik tu kalau sampai setak mendor lama. Dor ribnya kata lah mungkin itu batung kento. Eh, pun lengkap. Tuh nanti ubah tayo menurut nama sama tangan. Ongone lebu? Iya. Ongone lebu kue dawuk lah. Ya, baru ini pernah cerita nak kau pernah kini kuan ni tak kini maru tak kini tuna nonda apa ini nampak itu mai. Ni tengok pun poruk karamu gua meja betul mana yang wongo. Kira kita am sini cuma kira sana gua ni cuma indah itu tok. Hai don, kun lenga. Ah, kibik kau ni nampak orang cuma ini sar sar cuma ini. Kira kau ni pernah kat kamu ni ya. Kau grogi ni mungkin korang mana kita ngo. En laki dia pun cuma indah itu tok. Iya, unang nama wan tu tu ngante on ande on nawa. Iya, tapi dah. Tiada karu. Tiada karu. Woi, sembara memang lo lewat, cukup nggak begitu mete lewat. Saya nggak pas sama takkan diwatin kalau orang yang kiri itu nama Wei, dia bikin yang kiri yang nama tahu. Berkenikah, kita nikah. Aku nanya lihat, apa punya semua pun aku udah kiri kiri. Enak lo mau nemu balik. Enak ya kami. Aku utara mantap, utara utara mantap, utara mantap. Iya. Engkau saya kelihatan itu memang lo tuh nih memang kata cuci. Orang ada nanya kan? Iya. Kau kamen nendre labu. Nah, tapi dah buat tu kau pemikir kata kau dah tu kau yang dalam berusaha yang satu bung. Ya, kalau mesti tadi kena melaki teman di tali cuma ni kena nanda dengan mu dengu enak bung itu dah jadi apa? Iya, tu mina kalau teman itu orang teman relim. Orang teman relim pun nanda relim luar meraya. Ya, baru ni berarti nak kau minta isam buat apa? Warna aku. Ada apa? Asam teman tu lebih memerlukan tengok melihat tu tentang kerok kerok. Right. Iya. Kita kini. Yang akan dibiarkan pun teman ni kayu bung tu tali main lama ni akan ada bimbang kau ikut bung pina kau dah. Ada. Dan aku nak tu nak boleh merah tu, ke? Oh, kau ni boleh. Mandaria, mayo, may boleh kena korong daria. Ah, tu nak boleh. Nak boleh, aku boleh boleh mekino ya. Iya, dan aku ni ke memi se, aku ni memi mana? Kila se, se buru buru tunggu ni lah, may nangun ya. Nanti we, pun kopra. Saya ngomong kau saya nentalo. Iya, kau minta nanya nama kau nanyu, lewat nanyu. Dalam tu nak kena bengkarabi. Main nanyu kau kena nonton buru buru, nanti tu nanti nonton nanyu ni nampu di kandamu, malah tema soko. Eh, kami mau kali tu boleh. Iya, sang dalam tu nak kena betul nak bisa satu nampu dia. Apakah metop fight tu nih nanti kelas itu apa? Kau kira nampu lah ni. Entah tu mimpi boleh boleh show ni metop fight tu kelas. Terandalinya lah, terandalinya lah. Kau mimpi banyak tu, so nama tanggal ini bukan sama. Montong bula. Do tadi kita tu nongon. Terandalina. Terandalina. Turun kau, tak butuh nanta. Mimpi sebut tambah kali kedua ya. Iya iya. 2001 kau. Iya. 2001. Salah satu mina kenang kasih edak dan itu dalam ni kelas kita boleh buat OCT Benny. OCT Benny. Eh, nona pale boleh katunga sani kurni buli. Sani na. Iya, kau itu untuk korban banglala. Eh, buli tu kena ya, na bunuh ya, bini we. Sani. Ada satu yang kena bini ya, sehingga kemisalan ni buli. Oh, tidak pasti kalau untuk tak nama ni. Iya. Salah satu na buli. Oh, si tiba ni, sehingga ni dua yang bau tu, yang bau bosa, lesu yang bikuah. Nikila ni netan. Si tiba dia kata nak kata kau di top fight kan. Siapa yang sih tiba ni? Sembilan malam ni, boh. Anak tu nak buli, sembilan bersama. Woi, bayi mana ni? Untuk cerita dalam program ni buli nama ni. Ni saya kelas 2.
Σεγανί προκράμου. Έβακαε τίκνη βενγκαράδε. Όχι, καλά συντουά. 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 Lagu tu ngamain tu nak kena opposite of boy. Senimbara yang nuir nang wane, girl! Kayla batu no city. Zabutan ni, women! Senimbara nuir nang, men! Iya. Apa kaya, rana wong kasih ni buli, atukun sara. Dog! Kepa kaya mduwe minakata me. Kepa kaya mduwe minakata. Iya. Mena sauma nataro. Mela bilinga. Mela bilinga. La bilinga. Mona ngai sauma minakataro. Nang wane zabutan kira mong kondona taro. Sauma wong city beri. Kayla baka men, nang wane taro ngin kena ngam. Siapa yang tanya ni top fighter. Top fighter kan. Ni dua. Nanti apa ni dulu City Benny. City Benny. Kamu kau sangan dia mau nak sah mula taro City. Iya. Iku mau nala betul nala ngamu kamu sah mula taro. Nanti sama kau nenek oh City Benny. Nenek ni lantaran rara. Warna betul ni. Kalau tu bangun City Benny, sarai mau City Benny. Sarai kan betul no. Ni dua ngai tu semen tu semen dia sah mula taro. Kira. Kira ni lebih lebih lingkar orang ni merlan tu tak satu ngah. Oh City Benny kini. Ο δε με του μάτου που του κουνικελάνει να έλεγω κασίνη μουλή, ο Σίτικα. Ο Σίτερ με του κοιτάξει. Ο Σάγκε, κλείνω μόνο, αν δεν σα το με, ότι άλλο το να κάνω μουλή, σαν να είμαι μου Σίτη, αν τα μου κουτούν και να πιτάνω. Οκ, όπω είναι ο Μεν, α είμαι ρόμοντε. Women! Όπω είναι το Ιω, Σίτη με νιουέλα το να χάσει την ιδέα με παρόν του. Opposite of sun, ala ko mesa baya moon, light, asin bera heavy, ala ko may baya mesa may answer na man, woman, girl, boy, light, heavy, sun, moon, city man ni, new, asin bera mukha wara! Ako may new may old eh, new may old, asin bera pa ako sa kilangan, ako na buri-buri nila mo ikena new, ako na kila may otinga na new, saan ang diwasar kinapara, asin bera mamang kasi buli, city man ni new, asin bera pa wara! Pasang. Sebenarnya dari toko nanti ni. Sini kita akan mengulang tadi. Iya, dan umur sarong. Kasi. Iya. Kau temu kau itu nanti. Kau nak kali mana? Kau nak kali mana? Iya. Nanti lala. Memang itu bangku mengau nang merah. Nanti kita mau kau ya. Kita ngasak kilang nanti. Eh, dan gua nanti ni. Iya. Gua nanti ni. Iya. Gua nanti ni. Iya. Tak sama orang kasih membantu bangko, bunyi tu pun tak terbangko. Mereka nombor kasih membantu bangko. Dua ruat tulu balik mohon lebih tua lu dua. Dia pun bisa bangko sama dengan nanti. Nanti, pertanyaan nanti. Saya serong kasi. Dua ruat tulu balik mohon lebih tua lu dua. Kita bertanya kau tu bangko bingung. Sini bermohon le kapa. Kita kau bingung, kita bertanya bangko. Pani. Ya, saya mau ikut lagi kerana mereka mahu. Nunggu bulan tahun aku. Nih nombor italo nunggu. Aku sanya kita bantu. Nindora porkar pun dibuli, mai mana lebu, menda daun madia, menda kau tak menda daibe, menda tumbu, menda tumbu, mana tumbu? Awa. Eh, seni mai bawa bumbuli, mai bawa lebu nga. Endo na porkar mau ini pak, na mata itu. Nangunea. Mula tu gua salah, tambah le cari simi yang mungkito. Karena kendo eru tu untuk pi. Endo na porkar mau, menda daun madia, kanda kau tak menda daibe, usah bawa, na sabo gua pikini. Sabo mai dah betul lagi ada endo ngamu, demo, dah ngai soto tali nombor. Kapan dia nak samu dan nanu musif dan bukan ikhwa? Usahkan mungkin satu waktu nggak? Kapan dia nak tiada lima tahun ikhwa semua ngaji noy? Eh, mungkin kamu mula. Enggon demi si kekaya. Eh, samu terutama teman dan rumah terutama yang bukan ikhwa. Mau dia kau nak? Di samu deh.